Aku tak berhati betul lah. Ustaz Azhar nak buat konsert, tak bagi. Bang. Blackpink buat ceramah, boleh pula. What the fish? Ustaz Azhar pakai seksi kot. Masa yang tak lepas. Blackpink buat ceramah apa? Bang. Blackpink buat ceramah, istiqomah dalam hiburan. Hashtag K-pop selamanya. Sudah pelik lah zaman sekarang. Tengok filem yang Miss Puyo berlakon tu. Bang. Nak band-band bagai Fahal. Weh, asal kena band? Miss Puyo tu lah inspirasi terbaik untuk anak muda. Betul lah tu. Barulah budak-budak nampak Olifan dan Dark Side Twitter boleh jadi cabang kerjaya. Hello sayang, awak cakap apa tadi? Hello? Saya dekat mall ni nak beli mainan boboiboy awak. Boboiboy tu kuasa berapa eh? 7. Kalau saya beli mainan boboiboy tu, kalau dekat rumah kosong lagi tak? Kosong. Oi, Saki ni menganjing kita ke apa? Ini kalau aku pijak ni, hilang 2 cm ni. Awak ni ingatlah betul. Ha? Kerana kat rumah tu kosong lagi ke tidak? Benda dah memang kosong. Kosonglah. Kalau kosong, saya belilah apa-apa je 7. 7. Confirm kosong. Woi, Hanat. Kau menganjing kita orang ke apa? 7 kosong. Sorry bang. Bini saya call. Nak beli barang. Lepas tu, apa 7 kosong tu? Iyalah. 2 kapo. 2 nunes. 2 salah. 1 Firmino. Liverpool 7. MU kosong. Loser. Glory, glory, Man United. Kedato. Mati kata. Padamu ke mati kata. Mati kata. Tak ada otak mati kata. Mati kata. Bisnes anda perlukan video viral, video marketing, video produk, video korporat, video promo. Alah, apa-apa video je lah. Naik KL Production sedia membantu anda. Mari dengar testimoni pelanggan kami. Saya peniaga tebu. Saya upah budak-budak ni lah untuk buat video saya. Alhamdulillah, ramai tebu-tebu saya dah berjaya. Ramai yang masuk you. Ada yang jadi doktor, ada yang jadi lawyer. Yang paling ramai, jadi menteri. Naik KL Production terbaik. Jadi, tunggu apa lagi? Hubungi Naik KL Production sekarang.